Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan seperti biasa kami bawakan anda perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pengumuman rasmi Nintendo Switch iaitu sebuah konsol hibrid yang membolehkan pengguna menghubungkannya kepada televisyen atau memainkannya secara mudah alih. Ia merangkumi Switch konsol iaitu tablet sebesar 7 inci yang boleh disambungkan ke Switch dock untuk memainkannya pada paparan yang lebih besar. Konsol ini turut membawakan sokongan multiplayer iaitu perkongsian alat kawalan yang dinamakan sebagai Joy-Con dan bakal dilancarkan pada sekitar Mac 2017. Pihak Oppo dilihat telah memperkenalkan Oppo R9S iaitu peranti dengan skrin 5.5 inci, chip pemprosesan Snapdragon 625 dan memori 4GB RAM dan kamera 16MP dengan sensor Sony IMX398. Mereka juga turut menawarkan Oppo R9S Plus dengan penawaran skrin 6 inci, chip Snapdragon 653 dan memori setinggi 6GB RAM. Sementara itu, pihak Honor telah memperkenalkan Honor 6X di China dengan chip high silicon Kirin 655 bersama keupayaan dual kamera di bahagian belakang. Kodak yang terkenal dalam arena fotografi telah memperkenalkan telefon pintar Kodak Ektra dengan kamera 21MP f2.0. Dari segi spesifikasi, ia didatangkan dengan skrin 5 inci, chip MediaTek Helio X20, memori 3GB RAM dan dijana dengan Android 6.0 Marshmallow. Pihak Razer telah melancarkan Razer Blade Pro dengan skrin 17.3 inci bersama penggunaan grafik Nvidia GTX 1080 dengan sokongan papan kekunci mechanical. Mereka juga pada minggu ini telah mengambil alih syarikat THX yang terkenal dengan penghasilan audio berkualiti tinggi di dunia. Beberapa peranti menarik turut mula dijual di Malaysia antaranya Acer Swift 3 dengan sokongan pengimbas cap jari bersama Windows Hello yang mana telah mula dijual pada harga RM2,899. Asus pula telah menawarkan Zenfone 3 Deluxe di Malaysia dengan chip Snapdragon 821 dan 6GB RAM pada harga bermula RM2,599. Selain itu, pihak Samsung telah melancarkan Galaxy Tab A versi 2016 dengan sokongan S-Pen dan dijual dengan harga bermula RM1,599. Pihak Xiaomi pula telah mengemaskini harga jualan Xiaomi Mi 5 dengan chip Snapdragon 820 yang kini ditawarkan bermula RM1,399 untuk versi 32GB. Pihak Google kini telah mengintegrasikan data untuk perjalanan menggunakan Uber atau Grab apabila pengguna membuat carian melalui Google Maps. Bercakap mengenai Uber dan Grab, pemandu kedua-dua perkhidmatan ini wajib memiliki kad pemandu untuk beroperasi secara sah di Malaysia bermula pada tahun hadapan. Minggu ini pihak Malaysia Airlines dan AirAsia mengumumkan tidak lagi membenarkan Galaxy Note 7 pada penerbangan berikutan sejumlah kes letupan yang dilaporkan sebelum ini. Namun pihak Samsung telah membuka kaunter pemulangan Samsung Galaxy Note 7 di KLIA dan KLIA 2 untuk mendapatkan wang pulangan semula atau mendapatkan peranti gantian. Sebelum menutup tirai Mingguan Amanz minggu ini, permainan Red Dead Redemption 2 akhirnya telah diumumkan oleh pembangun permainan Rockstar yang mana bakal hadir pada sekitar 2017 ini. Bagi pengguna Nexus 6P dan 5X, anda boleh mencuba Android 7.1 Developer Preview dengan penawaran fungsi baru seperti App Shortcuts. Sekian aku meringkas daripada kami di Amanz. Jangan lupa layari laman amanz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik. Dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amanz. Yash! Yes.